masalah yang dihadapi oleh pimpinan PAS di dalam pimpinan PAS itu sendiri ada satu grup mengatakan ia bukan perbuatan khianat ada satu grup mengatakan ia adalah perbuatan khianat jadi yang mana satu ni adakah dia khianat ke tak khianat tuan-tuan rasa yang berlaku dekat PAS tiga orang itu khianat ke tidak kepada uh, pucuk pimpinan PAS adakah mereka hero ataupun mereka pengkhianat cuba tulis kat komen dia hero ke pengkhianat kau rasa kalau dia pengkhianat kalau pimpinan PAS Tiga orang pimpinan. Tiga orang adun PAS itu adalah pengkhianat. Maka kena mereka melepaskan perkahwinan mereka. Mereka kena melepaskan perkahwinan mereka. Kan? Maksudnya, erti kata mereka kena ceraikan isteri mereka kerana itu bay'ah. Yang bay'ah ataupun sumpah yang mereka telah angkat sewaktu mereka uh, nak jadi nak jadi apa orang kata uh, orang kata adun. Kalau mereka hero juga, itu pun pengkhianat juga bagi PAS. Sebab apa tuan-tuan? Kerana kalau kita kata hero, hero untuk siapa? Sebab yang naik jadi menteri besar sekarang ini di Kelantan adalah bersatu. Sebagaimana yang nak diorang nak in the first place dahulu. Asal dahulu tuan-tuan masa pembentukan Perlis, bersatu nak lantik yang menteri besar sekarang untuk jadi menteri besar. Dia orang pernah ugut seawal lantikan itu, seawal pembentukan kerajaan tu untuk mereka nak tarik sokongan. Mereka nak tarik sokongan. Tapi pada masa itu mereka tahu kalau mereka tarik sokongan pun tak tumbang kerajaan kerana Perlis PAS adalah majoriti. Jadi mereka stay. Sehingga mereka berjaya meyakinkan tiga orang ni untuk bersama dengan mereka lima adun bersatu dan tiga adun PAS untuk lompat. Cuma adun PKR je tak, tak, tak support usaha mereka. Tak tahulah kenapa kan. Mungkin kerana dia rasa nak kerajaan stabil ke apa. Allah Allah, saya tak tahu. Uh, why Bigan kenapa dia tak ambil tindakan. But point is, apa yang berlaku sekarang ini memang itulah calon yang memang bersatu dah namakan. So, bila PAS, uh, apa orang kata, yelah, PAS dok bising kepada bersatu. Kenapa tak ambil tindakan kepada lima adun bersatu? Muhyiddin Nasir kata apa? Saya tak pernah bagi arahan pun. Saya tak pernah bagi arahan pun kepada kepada mereka untuk tarik sokongan. Saya tak pernah bagi tahu pun untuk mereka mengatakan supaya tidak menyokong menteri besar. Itu bukan arahan dia kata. Jadi kita tahu what happened yang berlaku di Perlis ini memang perancangan bersatu. So because of that oleh kerana itu kita nampak <laughs> Hari ini statement demi statement Nik Abdul keluar statement Fadli Syahri keluar statement pimpinan-pimpinan PAS duk keluar statement kawan tikam kawan. Kawan tikam kawan, tuan-tuan. Kita nak cerita kawan tikam kawan ni orang yang paling banyak tikam kawan adalah PAS. PAS ni adalah parti yang paling banyak tikam kawan. Hari ini Allah Subhanahuwataala telah pun memeterikan pengkhianatan itu kepada diri mereka sendiri. Paling banyak tikam kawan adalah PAS tuan-tuan. Daripada tahun 1999 lagi. PAS ni adalah parti paling banyak tikam kawan. 2015. Sebelum 2015 bagaimana UG. Tuan-tuan tahu tak UG? Pernah dengar tak UG? Masa zaman Pakatan Rakyat, masa tu timbul perkataan UG. Unified Government. Hadi and the gang sudah pun menyatakan. Uh, uh, sudah ada dakwaan bahawa Hadi and the gang akan menubuhkan satu kerajaan gabungan dengan UMNO. Sewaktu Pakatan Rakyat masih ada. Sewaktu so, Pakatan Rakyat masih ada, PAS dah pun, masa itu Haji Hadi lah. Sebab Nik Aziz masa itu, Tuan Guru Nik Aziz masih hidup. So, Nik Aziz, Tuan Guru Nik Aziz lah yang menghalang gabungan di antara UMNO dengan PAS pada waktu itu. Tetapi UG di bawah Haji Hadi, dia nak. Dia nak ada gabungan dengan UMNO. Mereka nak pada masa itu UG nak buat gabungan dengan UMNO tetapi dia halang UG ni saya ingat seawal 2008-2009 dah, uh, dah ada Dah ada ura dah ura-ura kepada UG Cuma masa tu tak ada title UG lah Lepas 2013 seingat saya, saya baru ada ura-ura apa yang dinamakan sebagai Unified Gauman UG, UG dah ada So pada tahun 2000, lepas, ta lepas tahun itulah UG diwujud. masa tu timbul perkataan UG uh, Haji Hadi dikatakan berbincang dengan AMNO, ada dikatakan nak gabungan dan sebagainya. Tuan Guru Nik Aziz yang malang sehinggalah meninggalnya Tuan Guru Nik Aziz pada awal tahun 2015. Lepas itu apa yang berlaku tuan-tuan? Jatuh kerajaan Pakatan Rakyat, pecah kerajaan Pakatan Rakyat di Selangor dan suatu lainnya. PAS mempecah dua dan ada sebagian keluar membentuk amanah pada tahun 2016. Kita lihat bagaimana mereka tikam kawan pada waktu itu. Siapa yang tikam kawan? So bila mereka tikam kawan, lepas itu dah gabung dengan Amno ni. Dah gabung dengan Amno, lepas tu tak ada nama lagi. Tahun 2018, 2019 membentuk Muafakat Nasional. 2019 ya tuan-tuan. Kan? Pergi jumpa Amno akhirnya ya Allah, kita bergabung. Tuan-tuan ingat kan ya, gabungan antara PAS dengan Amno? Tuan-tuan ingat tak masa tu? Oh masa tu kan gabungan di antara PAS dengan Amno kan dekat uh, bangunan Amno siap menangis-nangis lagi. Biar menangis-nangis lagi dia. Dia orang mereka semua. Inilah gabungan. Ya Allah ya Tuhan ku. Melayu telah bersatu. Melayu telah bersatu. Ya Allah ya Tuhan ku. <laughs> Dah bersatu Melayu 2019 tuan-tuan. Masuk 2020. Gabung masa itu dengan bersatu. Apa yang berlaku? Tikam kawan lagi sekali pas. Pas tikam kawan sekali lagi. Apa yang dia tikam tuan-tuan? Dia tikam pula UMNO. Masa itu bersatu yang berkuasa, bersatu yang ada kedudukan, bersatu yang bagi mereka jawatan. Apa yang mereka buat? Mereka pergi tikam UMNO. Masa itu bersatu, dia nampak UMNO adalah satu halangan ataupun satu ancaman kepada mereka. So, apa yang mereka lakukan kepada UMNO pada masa itu? Muhyiddin Hassan tak bagi jawatan kepada Zahid. Sebagai presiden UMNO, kerana dianggap sebagai kluster mahkamah, dia tidak mendapat sebarang jawatan. Jadi pada masa itu UMNO mengadakan mesyuarat di kalangan majlis pimpinan tertinggi, majlis kerja tertinggi. Dia kata tidak ada pemimpin kita patut, ahli parlimen kita patut mengambil jawatan di dalam kerajaan 33 bulan Perikatan Nasional uh, Muhyiddin Yassin ini sehinggalah. Sehingga apa tuan-tuan? Sehinggalah presiden kita dilantik. Tetapi pada masa itu ada yang ambil jawatan KJ, Syambuddin Tunisian On, Azalina, Syambuddin apa? ada hamba ber ramai orang amnu terus berberebut rebut mengambil jawatan menyanggah arahan daripada amnu apa yang pas buat tuan-tuan sekali lagi pada tahun 2021 tak sampai 2 tahun pas tikam kawan sekali lagi tikam kawan macam mana mereka bergabung dengan bersatu membentuk perikatan nasional pada PRN Melaka PRN Johor mereka langgar amnu Betul? Setuju? Kan? Ada ke tidak? Ha, uh, mereka langgar ke tidak? Adakah berlaku pelanggaran? Langgar ke tidak? UMNO dan juga uh, Perikatan Nasional PAS pada waktu itu. Setuju tak setuju? So, siapa yang pergi langgar kawan mereka sendiri? Tikam belakang kawan mereka sendiri? Ha, huh. kan? Sekarang ini, kemudian bila berlaku, dah tumbang tangan, uh, dah, dah gaduh sebagainya. Kan, UMNO pergi bergabung dengan Madani. So sekarang dia bergama dengan bersatu di dalam Perikatan Nasional. Cukup jumlah, cukup jumlah. Uh, cukup jumlah, cukup jumlah. Dia ingat dia boleh bentuk kerajaan. Rupanya kena tipu dengan bersatu, tuan-tuan. Hmm. Oh, kena tipu dengan bersatu. Bila dah kena tipu dengan bersatu, tak cukup jumlah, jadi pembangkang jiwa sansara. And Haji Hadi ni memang malah betul. Tak pernah jadi kerajaan lama. Jadi kerajaan sekejap 33 bulan Lepas tu dia sakit Itulah dia tuan-tuan Bukan saya nak kata apalah Dia ulama' bab dia Mengajak agama tu mengajak agama Tapi bab kawan dia tak boleh buat kawan oh. Haji Hadi tak boleh buat kawan tuan-tuan Ni apa yang berlaku sekarang ni kita tengok Bagaimana bersatu pula Kianat mereka Tikam kawan tidak tikam belakang mereka Sedangkan PAS memang ada Pembincangan dengan UMNO Itu hanya alasan tuan-tuan So kita tengok tak lama lagi ya eh, bahawa Sanusi sudah mula menyuarakan kena ada mufakat. Sebelum itu Syahr Fadli Syah Syahri apa? Uh, uh, Fadli Syahri telah mengatakan kena ada mufakat nasional dihidupkan kali. On the Amno side. Uh, kita dengar Akmal Saleh mengatakan kita perlu mengadakan uh, Apa orang kata mufakat nasional kembali. So Amno kata ada mufakat nasional. Dan mufakat nasional ni bukan zahid dia on the Hishamuddin side yang mana memang Akmal Saleh dulu dulu dia kena dikenali sebagai orang yang memang dia lahir Syamudin on. So mereka nampak bahawa macam saya kata tempoh hari, lama dah saya cakap benda ni. Ada orang maki saya, tak akan berlaku is benda ni Iswardi ni menipu sebagainya kan. Eh tuan-tuan, sekarang ni tuan-tuan dengar tak perkataan mufakat nasional disebut oleh PAS dengan AMNO? Saya sebut benda ni berbulan dahulu. Saya kata ada perbincangan, ada perbincangan. Engkau orang asyik tak percaya je aku cakap aku kan. Ha, bomohlah apa memang saya bomoh. Saya kat Sarawak ni tak bomoh tuan-tuan. Kan? Siapa nak perlukan perkhidmatan saya boleh datang berjumpa dengan saya untuk ramalan masa depan, ramalan nombor ekor, itu boleh pergi ke nombor ekor. Itu saya tak buat. kan? Ha.